Selamat datang mengikuti tutorial set. Oke, di sini saya membincangkan berkenaan dengan set pelengkap. Oke, set pelengkap ni ialah set di mana unsur-unsurnya ialah bukan unsur set tersebut. Oke, contoh A pelengkap ni iaitu pelengkap bagi A, iaitu unsur-unsur yang bukan unsur A. Okey, yang bukan unsur A, gambaran dia dalam bentuk gambar rajah Venn ni, iaitu luar daripada A, kawasan ni. Okey, ni adalah A, set A pelengkap. Okey, A pelengkap iaitu set, ini adalah set, tetapi set ni dia bukan set A dan dia merupakan unsur set semesta. Mana dia unsur set semesta ni? Okey, ni set semesta dan dia bukan set A. Okey, set pelengkap ataupun luar daripada A. Contoh kat sini set ni 1 2 3 5 6 7. Okey, tengok set-set yang ada dalam ni, unsur yang ada dalam set semesta. Okey, set semesta unsur dia ialah 1 2 3 5 6 7. 5 6 7. Okey, semua set yang dibincangkan semua sekali ni. Okey, set A ni ialah 3 dengan 7. Okey, unsur set A ialah 3 7. Jadi untuk mencari pelengkap bagi A, okey, pelengkap bagi A ialah bukan unsur A, bukan 3 dengan 7, iaitu unsur yang berada di luar A, iaitu 1 2 5 7. 1 2 5 1 2 5 6 Okey, mana luar daripada A. Okey, sekian, terima kasih.